Hari Kebangsaan 31 Ogos 2020 akan diraikan di seluruh negara sebagai acara simbolik Hari Kemerdekaan Tanah Melayu. Walaupun Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP dilanjutkan, persediaan dan program-program kemerdekaan tetap dianjurkan penuh bersemangat. Di Kampung Pujut Tanjung Batu Miri, acara merdeka atau komuniti yang dianjurkan kerajaan negeri di setiap daerah di Sarawak itu menghidupkan suasana patriotisme di kalangan masyarakat. Menurut penduduk Kampung Pujut, sambutan kemerdekaan boleh dilontarkan dari pelbagai cara dan penghayatan tersendiri daripada komuniti. Kita asyik dapat berkumpul macam dulu-dulu lagi. Kita nak celebrate pun macam ada kengkangan lah sikit lah. Tapi walaupun macamnya, kita tetap juga nak sambut kemerdekaan sebab benda ia memang dah tersirat dalam hati kita. Kita memang nak nyambut kemerdekaan. Ya, ya. Semangat perpaduan di Sarawak tu memang baguslah sebab kita berbilang bangsa. Kita asyik milih siapa-siapa, baiknya Cina, Melayu, apa-apa bangsa. Kita sentiasa bergabung. Bah. Terlalu banyaklah bagi kami lah. Kami sebenarnya lahir tahun 57 tau, anak merdeka. Tapi selepas 31 Ogos lah. Nah. Tapi rasa kami tu lah tahun yang susah nak digambarkan dalam keadaan skenek tu, COVID. Tapi alhamdulillah lajulah waktu tu kita pun dah okey sikitlah kan. Cuma kita janganlah si dapat digalak gila lah. Tapi sebelum tu, sebelum COVID tu alhamdulillah lah terlalu meriah kan. Meriah apa indah kita pun dapat pergi langgar pembarisan apa indah. Tapi tahun tu rasa-rasanya si lah dapat kan. Kita norma baru kan. Sementara itu, menurut ahli Dewan Undangan Negeri Adun Snadin, Datuk Lee Kim Shin berpesan sejarah penubuhan negara perlu diketahui dan difahami oleh semua rakyat Malaysia. Kisah tersebut membentuk susur galur perpaduan yang telah dibina bertahun lamanya antara masyarakat berlainan asal usul termasuk di Bumi Kenyalang. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu dan juga perlu dan faham sejarah penubuhan negara kita bernama Malaysia. Bagaimana Sarawak menjadi salah seorang partner iaitu dalam penubuhan Malaysia. Jadi pada rakyat Sarawak kita perlu tahu faham. Ada tiga tarikh yang kita perlu faham. Katanya rakyat Sarawak juga harus berbangga dengan usaha kerajaan negeri dalam mengekalkan perpaduan antara masyarakat pelbagai kaum maupun agama. Sarawak selama ini merupakan negeri contoh dalam isu perpaduan dengan tertubuhnya unit hal ehwal agama-agama lain, UNIFOR, sebagai indikator sifat toleransi yang tinggi antara pemimpin dan rakyat. Sarawak memang selama ini adalah contoh dalam negara kita dari segi perpaduan kaum, dari segi keharmonian kaum dan agama dan budaya, dan mereka sentiasa sebut Sarawak apabila mereka katakan perpaduan. Dan baru-baru ini juga saya diberitahu ada menteri daripada Kerajaan Persekutuan datang berjumpa dengan ketua menteri kita dan tanya ketua menteri macam mana kita uruskan ini UNIFOR, iaitu unit untuk agama-agama yang lain yang sangat istimewa. Hanya Sarawak saja ada UNIFOR ini. Beliau juga menegaskan bahawa kerajaan negeri menerusi kepimpinan Gabungan Parti Sarawak GPS sentiasa cakna dalam mengukuhkan tiang keharmonian antara 2.8 juta penduduk di Sarawak.